Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله berkatilah umur kami ya Allah berkatilah rizki yang kau limpahkan kepada kami ya Allah berkatilah ahli keluarga kami ya Allah berkatilah ilmu yang kau ajarkan kepada kami ya Allah berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat ya Allah berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik ya Allah kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang kau terima ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah, ini adalah perjumpaan kita yang ke-24 dalam ayat dan hikmah surah Al-Ahzab, di mana dalam majelis ilmu kita di petang hari ini, insya Allah kita akan mengupas ayat 56 dari surah Al-Ahzab. Apa yang menjadi rujukan utama kita di dalam majelis ilmu ini adalah tafsir Al-Imam Ibn Katsir, dan saya telah pun kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan terjemahan dari ringkasan tafsir Ibn Katsir. Tuan-tuan dan puan-puan boleh gunakan nota tafsir itu sebagai rujukan utama di dalam majelis ilmu ini. Dan karena ia adalah ringkasan, maksudnya jika kita merujuk kembali kepada kitab asal yang ditulis oleh Al-Imam Ibn Katsir rahimahullahu ta'ala, akan lebih banyak lagi hadis-hadis yang disebutkan, akan lebih banyak lagi perkara-perkara yang disampaikan oleh Al-Imam Ibn Katsir. Tetapi dalam majelis ilmu yang ringkas ini, kita ambil dari hadis-hadis tersebut beberapa hadis yang mewakili topik-topik yang dikupas oleh Imam Ibn Katsir. Bahkan justru apa yang saya akan kongsikan di dalam slides ini kepada tuan-tuan dan puan-puan juga saya ringkas dari nota yang telah saya kongsikan. Maknanya untuk saya masukkan semua yang ada dalam nota tersebut ke dalam tampilan di sini ya sesuatu yang sangat banyak, maka boleh tuan-tuan dan puan-puan jadikan nota tersebut sebagai rujukan pada beberapa perkara yang tidak saya kongsikan di dalam tampilan di dalam skrin yang ada pada tuan-tuan dan puan-puan. Surah Al-Ahzab sebagaimana yang telah kita pelajari masuk dalam himpunan surah-surah Madaniyah, surah yang diturunkan di Madinah selepas Rasulullah SAW hijrah. Di dalam mushaf Al-Quran ia boleh kita jumpai pada susunan yang ke-33. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah berserah diri, tunduk kepada apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tunduk berserah diri kepada agama dan syariat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada kita. Ayat yang kita akan kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini adalah satu ayat yang sangat mulia, satu ayat yang menunjukkan tentang kemuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan satu ayat yang menunjukkan tentang satu perintah mulia yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada tuan-tuan dan puan-puan, satu ayat yang Allah sebutkan di dalamnya perintah yang mulia untuk kita orang-orang yang beriman. Sebelum kita masuk kepada ayat yang ke-56 dari surah Al-Ahzab, seperti biasa dalam majelis ilmu ini, tuan-tuan dan puan-puan boleh bertanya berkaitan dengan topik yang tengah kita bahas,
Tuan-tuan dan puan-puan boleh tulis soalan di dalam chat room yang ada di dalam Zoom meeting ini, atau tuan-tuan dan puan-puan juga boleh buka mikrofon dan terus bertanya, tak perlu menunggu akhir pertemuan. Artinya bila-bila masa ada kemusykilan, tuan-tuan dan puan-puan boleh terus bertanya selagi kemusykilannya berkaitan dengan apa yang tengah kita kupas, apa yang tengah kita bahas. Ini ayat yang kita akan kupas, ayat yang menyebutkan tentang selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, keutamaan berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan perintah Allah kepada orang-orang yang beriman untuk berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayat yang dimaksud adalah firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Inna Allah, sesungguhnya Allah, wa malaikatahu, dan para malaikatnya, yusalluna, berselawat, 'alan nabi, ke atas nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, seruan untuk tuan, seruan untuk puan, seruan untuk kita semua orang-orang yang beriman. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, sallu alaihi, berselawatlah ke atasnya, wasallimu taslima, dan sampaikanlah salam, ucapkanlah salam sejahtera yang sempurna ke atasnya. Perkataan taslima yang ada di akhir ayat ini, yang ada di penghujung ayat ini adalah perkataan yang berfungsi untuk menguatkan, menegaskan perintah untuk mengucapkan salam ke atas Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga di sini dalam terjemahan ia ditulis dengan penghormatan yang sepenuhnya, salam sejahtera penghormatan yang sepenuhnya. Ia, taslima, adalah kata yang disebutkan untuk memberikan penegasan dan penguat perintah dari Allah Subhanahu wa taala untuk kita mengucapkan salam ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam ayat ini Allah menyebutkan bahwa Allah berselawat ke atas Nabi, para malaikat berselawat ke atas Nabi. Apa maksud Allah berselawat ke atas Nabi? Apa maksud para malaikat berselawat ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Sebelum kita masuk kepada apa yang akan diperincikan oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, perlu kita fahami bahwa perkataan selawat dan solat dalam bahasa Melayu adalah dua perkataan yang berbeza. Dalam bahasa kita, dalam bahasa Melayu, kita ada perkataan selawat. Dalam bahasa Melayu ada perkataan solat. Jika kita sebut perkataan solat, ia adalah perkataan yang berbeza dalam bahasa Melayu dengan perkataan selawat. Selawat hanya kita gunakan untuk selawat ke atas Nabi. Sedangkan solat kita gunakan untuk solat zuhur, solat asar, untuk ibadah yang dimulakan dengan takbir, diakhiri dengan salam. Sedangkan di dalam bahasa Arab, perkataan salat, perkataan selawat adalah satu perkataan yang sama. Artinya di dalam bahasa Arab, salat ke atas Nabi yang diterjemahkan dalam bahasa Melayu dengan maksud selawat ke atas Nabi diucapkan, disebutkan dengan lafaz yang sama. Dalam bahasa Arab, apa yang kita fahami sebagai selawat, dalam bahasa Arab adalah salah. Apa yang kita fahami sebagai salat, dalam bahasa Arab juga salah. Artinya, ia dalam bahasa Arab adalah lafaz yang sama. Sedangkan dalam bahasa Melayu, kita yang membezakan antara dua perkara tersebut, antara solat sebagai ibadah yang dimulakan dengan takbir, diakhiri dengan salam, sedangkan selawat adalah doa yang kita pohon untuk disampaikan kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu perkara yang mesti kita fahami untuk kita tahu macam mana nanti perincian yang dikupas oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Maka kita mula dengan apa yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir berkaitan dengan apa maksud
Allah solat ke atas Nabi. Atau dalam bahasa Melayu, dalam bahasa Arab, salatullahi ala Nabi. Salatullah ala Nabi. Dalam bahasa Melayu, selawat Allah ke atas Nabi. Al-Imam Al-Bukhari meriwayatkan dari Abu Aliyah, salah seorang tokoh ulama tabi'in yang merupakan murid kepada beberapa sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Aliyah berkata, selawat Allah, maksudnya salatullah adalah pujian Allah ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam di sisi para malaikat. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan pujian, puji-pujian, penghormatan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam di hadapan para malaikat. Itu menurut Abu Aliyah, maksud selawat Allah ke atas Nabi. Adapun maksud dari para malaikat berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, maksudnya adalah para malaikat berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk Allah memberikan kebaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian diriwayatkan juga daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, bahwa Abdullah bin Abbas berkata, mereka, itu para malaikat, berselawat, para malaikat solat ke atas Nabi, atau dalam bahasa Melayu, para malaikat berselawat ke atas Nabi, maksudnya adalah mereka berdoa kepada Allah, memohon agar Allah memberikan keberkatan, keberkahan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian makna yang ketiga yang diriwayatkan oleh Abu Isa At-Tirmizi, atau yang kita biasa kenal dengan maksud Al-Imam At-Tirmizi, telah diriwayatkan daripada Sufyan Ats-Tsauri dan ramai lagi ulama-ulama generasi awal dahulu, bahwa mereka berkata, selawat Tuhan, yaitu selawat Allah Subhanahu wa taala, atau dalam bahasa Arab salatullah, maksudnya adalah Allah memberikan rahmat. Tadi Abu Aliyah mengatakan maksud Allah berselawat ke atas Nabi adalah Allah memuji, memuliakan, memberikan penghormatan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Al-Thawri dan banyak ulama-ulama generasi awal yang lain dahulu mengatakan bahwa selawat dari Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam maksudnya adalah Allah melimpahkan rahmatnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun selawat dari para malaikat, Ben oke, cium. Hmm. Dah, Ben Azam nak main tapi tak nak bising ya. Kalau nak main itu bawa di luar boleh? Bawa luar sana ya. Mesti ada Khadijah ke? Oke, Ben turun je ya. Dia tak mainnya di luar situ, oke? Jangan main di sini tahu nanti bising ya. Iya. Oke. Oke, kita balik lagi. Ada iklan tadi sekejap. Selawat dari Allah menurut Sufyan Ats-Tsauri adalah Allah mencucuri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan rahmatnya, memberikan rahmatnya yang luas kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan maksud selawat dari para malaikat adalah sama, permohonan doa, doa dari para malaikat kepada Allah Subhanahu wa taala agar memberikan kebaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atau di antara kebaikannya adalah ampunan. Maka selawat dari para malaikat ia bermaksud istighfar, meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan ampunan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas Nabi. Berselawat ni bahasa Melayu. Dalam bahasa Arabnya yusallun, lafaz yang sama dengan lafaz yang diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu dengan maksud solat. Sesungguhnya Allah dan malaikatnya solat ke atas Nabi. Atau dalam bahasa Melayu berselawat kepada Nabi. Maka maksud dari
Bahagian pertama ayat ini adalah sebagaimana yang dikatakan oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, Allah memberitahu hamba-hambanya, Allah memberitahu kita semua. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah memberitahu kita semua, hamba-hambanya, tentang kedudukan, kemuliaan, keagungan hamba dan nabinya, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ketinggian dan kemuliaan kedudukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang kemuliaan Nabi sallallahu alaihi wasallam di antara para malaikat, di tempat kedudukan para malaikat yang tinggi, atau dalam ungkapan yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir menggunakan perkataan al-mala' al-a'la. Perkataan al-mala'il a'la ianya bermaksud kumpulan makhluk yang tinggi, itu para malaikat. Yaitu bahwa Allah memuji baginda sallallahu alaihi wasallam, memberikan pujian kepada Rasulullah di hadapan para malaikat muqarrabin. Dan juga di dalam ayat tersebut Allah memberitakan kepada kita bahwa para malaikat juga berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan makna seperti yang tadi diriwayatkan dari Abu Aliyah, dengan makna seperti yang tadi diriwayatkan daripada Ibnu Abbas, atau dengan makna seperti yang tadi disebutkan oleh Al-Imam At-Tirmizi daripada Sufyan Ats-Tsauri rahimahullahu taala rahmatan wasi'ah. Dan Allah menyeru kita, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, sallu alaihi, solatlah ke atasnya, solatlah ke atas Nabi. Atau dalam bahasa Melayu diterjemahkan dengan maksud berselawatlah ke atas Nabi. Wasallimu taslima, dan sampaikanlah salam, ucapkanlah salam, taslima dengan salam yang terbaik, dengan salam yang cantik, dengan salam yang betul, dengan salam yang sempurna. Maka Allah di dalam bahagian akhir ayat ini memerintahkan kepada para penghuni alam dunia. Pada bahagian pertama, Allah memberitakan bahwa para penghuni alam yang di atas, yaitu para malaikat, berselawat ke atas Nabi. Kemudian di akhir ayat ini Allah suruh kita para penghuni alam yang berada di bawah, yaitu alam dunia, untuk juga berselawat ke atas Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan mengucapkan salam ke atasnya, supaya pujian, keagungan, kebesaran dari Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dihimpunkan dari kedua-dua alam. Para malaikat yang ada di atas berselawat ke atas Nabi, manusia yang ada di bumi juga berselawat ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jika kita faham tentang maksud utama dari ayat ini, adakah selawat Allah Subhanahu Wa Taala dan para malaikat adalah khusus bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, atau adakah kita juga layak dan berhak mendapatkan selawat dari Allah Subhanahu Wa Taala? Al-Imam Ibnu Katsir kongsikan kepada kita bahwa Allah telah memberitahu kita di dalam beberapa ayat Al-Quran bahwa Allah selain berselawat ke atas Nabi, juga Allah Subhanahu wa Ta'ala berselawat ke atas hamba-hambanya yang beriman. Allah berselawat ke atas Nabi, Allah juga berselawat ke atas hamba-hambanya yang beriman. Semoga kita pun masuk dalam golongan orang yang Allah berselawat ke atasnya. Allah berselawat ke atas Tuhan, Allah berselawat ke atas Puan, para malaikat berselawat ke atas kita semua. Itu yang kita harapkan. Apa maksud? Para malaikat berselawat ke atas Tuhan, ke atas Puan, ke atas kita semua. Sama makna dengan apa yang tadi disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir pada permulaan. Selawat dari Allah Subhanahu wa taala maksudnya adalah pujian. Selawat dari Allah Subhanahu wa taala maksudnya adalah Allah memberikan kurnia rahmat yang besar. Tapi tetap tak dapat kita bandingkan antara kemuliaan yang Allah berikan kepada Rasulullah dengan kemuliaan yang Allah berikan kepada kita. Allah berikan kita kemuliaan, Allah berikan Rasulullah kemuliaan. Jangan anggap sama, tuan-tuan, kemuliaan kita dengan kemuliaan yang Allah berikan kepada Rasulullah. Meskipun kedua-duanya adalah kemuliaan dari Allah.
Allah berselawat ke atas Nabi. Allah berselawat ke atas orang yang beriman. Allah berselawat ke atas tuan dan puan. Ke atas Nabi Allah berselawat dan ke atas hambanya yang lain juga Allah berselawat. Tapi adakah sama? Jawabannya tidak. Kemuliaan yang Allah berikan kepada Nabi berbeza dengan kemuliaan yang Allah berikan kepada kita, meskipun dua-dua kemuliaan itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Contoh ayat Al-Qur'an yang Allah sebutkan bahwa Allah juga berselawat bukan sahaja kepada Nabi tapi juga kepada hamba-hambanya yang beriman. Di antara yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir adalah apa yang telah kita kupas dahulu, surah Al-Ahzab ayat 41 sehingga ayat yang ke-43. Lafaznya ada pada ayat yang ke-43, tapi Imam Ibnu Katsir sebutkan mula dari ayat 41, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, uzkurullaha dzikran katsira, zikirlah kepada Allah dengan zikir yang banyak, wasabbihuhu, dan bertasbihlah kepadanya, bukratan wa asila, pagi dan petang. Huwallazi yusolli alaikum, dialah Allah yang berselawat kepada kamu semua. Allah berselawat kepada kamu semua. Siapa? Orang-orang yang beriman, yang berzikir, orang-orang yang beriman, yang bertasbih, Allah juga berselawat ke atas mereka. Sebagaimana Allah berselawat ke atas Nabi, Allah juga berselawat ke atas orang-orang yang beriman, yang berzikir dan bertasbih kepada Allah dengan banyak pagi dan petang. Jika demikian, adakah sama kita dengan Nabi? Jawabannya tidak sama. Allah memberikan kemuliaan kepada Nabi, Allah berikan kemuliaan kepada kita, masing-masing dapat kemuliaan yang berbeza. Yahtassu bi rahmatihi may yasha. Allah berikan rahmat yang spesial kepada siapa yang Allah kehendaki. Maka ini ayat yang pertama. Ayat yang kedua, Allah juga berfirman lagi dalam ayat Al-Quran yang lain. Ini untuk menunjukkan bahwa kita pun boleh mendapatkan selawat dari Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana caranya? Cara yang pertama tadi adalah dengan banyak berzikir. Cara yang kedua, orang-orang yang juga mendapatkan selawat dari Allah Subhanahu wa taala adalah apa yang Allah firmankan dalam surah Al-Baqarah ayat 155 sehingga surah Al-Baqarah ayat 157. Ayatnya panjang, terjemahannya ada di situ, jadi saya akan bacakan ayatnya saja. Terjemahannya boleh jadi tertutup sebahagian. Walanabluwannakum, dan sungguh kami akan menguji kamu semua. Bisyai'in, dengan sedikit. Minal khauf, dari rasa takut. Walju, lapar. Wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat, dan kekurangan harta, jiwa dan makanan, buah-buahan. Allah akan uji kita dengan banyak ujian. Wabashiris sabirin. Berikanlah berita gembira kepada orang-orang yang bersabar. Alladzina, orang-orang yang apabila asabathum musibah, ditimpa musibah, qalu, mereka mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kami semua adalah milik Allah dan kami semua akan kembali kepada Allah. Ulaika, mereka itu, alaihim, ke atas mereka, salawatum mir rabbihim, salawat dari Tuhan mereka. Memang di dalam ayat ini ada perkataan salawat, tapi kita ingat lagi apa yang kita sebutkan tadi. Dalam bahasa Arab, perkataan salawat tidak perkataan salawat dengan perkataan salat adalah perkataan yang sama. Meskipun ia berbunyi salawat dan diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu dengan maksud selawat, ia tidak bermaksud dalam bahasa Arab. Perkataan selawat hanya digunakan untuk maksud solat ke atas Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Buktinya dalam ayat ini ada perkataan salawat dan ianya bukan untuk Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sahaja, tapi untuk orang yang Allah uji dengan kesusahan, lalu mereka bersabar dan mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jika puan pernah diuji oleh Allah, lalu bersabar dan mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, maka kita yakin puan telah mendapatkan salawat dari Allah Subhanahu wa taala. Jika tuan pernah diuji oleh Allah, tuan bersabar, kemudian mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, maka tuan akan masuk dalam golongan yang Allah katakan ulaika alaihim salawatu mir rabbihim wa rahmah.
Mereka itu adalah golongan orang-orang yang mendapatkan selawat dari Allah dan juga rahmat. Wa ulaika humul muhtadun, dan mereka adalah orang-orang yang mendapatkan petunjuk. Dan selain dari dua golongan itu, yang pertama orang yang banyak berzikir, yang kedua orang yang ditimpa musibah, sabar dan mengucapkan innalillah, di antara orang yang juga mendapatkan selawat dari Allah Subhanahu wa taala adalah apa yang disebutkan oleh Nabi Shallallahu alaihi wasallam di dalam hadisnya. Ini hadisnya boleh tuan-tuan dan puan-puan tengok pada nota muka surat 97. Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala mayaminis sufuf. Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas orang-orang yang solat di dalam barisan yang pertama di sebelah kanan. Artinya, solat berjamaah bagi kaum lelaki yang paling utama adalah shaf yang pertama. Dari shaf yang pertama tersebut, yang paling utama adalah yang sebelah kanan. Maknanya para sahabat ketika nak solat berjamaah, mereka akan berlumba-lumba untuk memenuhi bagian tersebut. Beza dengan apa yang banyak kita saksikan, orang lebih seronok untuk baris di barisan depan belakang, maka mereka akan suruh orang lain untuk mengisi barisan depan, padahal mereka yang berada di barisan depan itu, kata Nabi SAW, akan mendapatkan selawat dari Allah, mendapatkan selawat dari para malaikat. Apa maksud selawat dari Allah? Apa maksud selawat dari para malaikat? Tengok balik apa yang tadi dah dikongsikan oleh Imam Ibnu Katsir daripada Abu Aliyah, Ibnu Abbas dan Sufyan Ats-Tsauri. Bahkan dalam hadis yang lain, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berdoa dengan menyebutkan Allahumma salli ala ali Abi Aufa. Ya Allah, berikanlah selawat kepada keluarga Abu Aufa. Rasulullah berdoa agar Allah memberikan selawat kepada keluarga Abu Aufa. Apa yang terjadi di sini? Uh, Rasulullah diperintahkan oleh Allah untuk berdoa dan memberikan selawat ke atas orang yang membayar zakat. Maka setiap orang yang datang membayar zakat, Rasulullah akan doakan dengan doa seperti ini. Tapi kebanyakan disebutkan oleh Rasulullah SAW secara umum. Tapi ada keluarga Abi Aufa, keluarga Abi Aufa menceritakan bahwa ketika Abu Aufa datang kepada Rasulullah untuk menunaikan zakat, Rasulullah SAW berdoa kepada Allah dengan mengucapkan Allahumma salli ala ali Abi Aufa. Ya Allah, berikanlah selawatmu kepada keluarga Abu Aufa. Tentunya doa ini juga diucapkan oleh Nabi SAW kepada para sahabat yang lain yang membayar zakat yang mereka menyerahkannya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan bahkan istri kepada Jabir, Jabir bin Abdullah radhiyallahu an, pernah meminta kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Nabi, wahai Rasulullah, mintalah kepada Allah agar memberikan selawat kepada kami. Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pun mengabulkan permintaan istri kepada Jabir dengan mengatakan sallallahu alaiki wa ala zaujik. Semoga Allah memberikan selawat ke atasmu dan juga ke atas suamimu. Maknanya selawat dari Allah adalah luas untuk orang-orang yang beriman. Bagi Rasulullah, ia sesuatu yang lebih utama. Bagi Rasulullah, ia sesuatu yang lebih spesial. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ada tentang soft bagi kaum perempuan, adakah sama seperti kaum lelaki, yaitu eh, saya nampak sedikit, yaitu di baris depan lagi bagus. Okey, soft kaum perempuan, soft kaum perempuan eh, lebih baik adalah yang lebih belakang, lebih baik adalah yang lebih belakang. Apa maksudnya? Maksudnya adalah apabila kumpulan kaum perempuan dah bersedia untuk solat, kumpulan kaum perempuan dah bersedia untuk solat, maka bahagian kanak-kanak perempuan diutamakan untuk baris di hadapan dan yang dewasa di belakang, kerana yang di belakang bagi kaum perempuan adalah lebih utama, lebih mulia.
Maknanya jika tadi disebutkan keutamaan kaum lelaki, dah tentu kaum perempuan jika melakukan sesuatu yang mulia juga akan mendapatkan kebaikan yang sama. Oke, itu isu berkaitan dengan saf. Kita kembali kepada apa yang dikupas oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Kemudian Imam Ibnu Katsir masuk kepada pembahasan tentang lafaz selawat ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau mengatakan banyak hadis-hadis mutawatir daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang memerintahkan agar berselawat ke atas Nabi. Dalam nota saya dah kongsikan banyak hadis tapi tidak cukup tempat dan tak cukup masa mungkin untuk kita sebutkan semuanya. Maka kita akan pilih beberapa sahaja. Banyak hadis-hadis yang menyebutkan tentang perintah untuk berselawat ke atas Nabi, serta hadis-hadis yang juga menyebutkan tentang sebahagian dari cara untuk berselawat ke atas Nabi SAW, lafaz berselawat ke atas Nabi. Maka Ibnu Katsir akan sebutkan sebahagian daripadanya. Imam Al-Bukhari misalnya meriwayatkan daripada Ka'ab bin Ujrah radhiyallahu an, beliau berkata, telah dikatakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, kami tahu cara memberi salam ke atasmu. Bagaimana pula cara berselawat?" Artinya ketika diturunkan ayat yang tengah kita kupas ini, para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Bagaimana kami mengucapkan selawat ke atas Nabi?" Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, "Qulu, ucapkanlah." Ini salah satu lafaz selawat dan banyak lagi lafaz selawat yang lain yang diriwayatkan daripada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini jika tuan-tuan dan puan-puan perhatikan adalah lafaz selawat yang selalu saya baca di dalam muqaddimah kelas, yaitu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ini salah satu riwayat dan Imam Ibnu Katsir sebutkan banyak lagi riwayat yang lain. Tapi kerana nota yang saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan, nama dia pun ringkasan tafsir Ibnu Katsir, maka kita pilih satu sahaja. Untuk yang lain tentunya banyak majelis-majelis ilmu yang mengupas tentang riwayat-riwayat selawat ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dan dalam kebanyakan kitab-kitab hukum hakam akan kita jumpai pelbagai riwayat yang lain dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tentang lafaz yang kita baca di dalam solat untuk berselawat ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Imam Ibnu Katsir kemudian kongsikan kepada kita tentang apa hukum berselawat ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam solat. Di sini Imam Ibnu Katsir sebutkan bahwa Imam Asy-Syafi'i berpandangan bahwa berselawat ke atas Nabi di dalam solat adalah wajib. Dan itu yang kita amalkan. Setiap kita sholat, pada duduk tasyahud akhir, kita akan membaca selawat ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Artinya, ia adalah pandangan Imam Asy-Syafi'i dan ramai ulama-ulama yang lain. Imam Ahmad pun berpandangan yang sama. Tentunya, Imam Malik misalnya, guru kepada Imam Asy-Syafi'i, tidak mengatakan ia wajib. Imam Malik berpandangan selawat ke atas Nabi SAW adalah doa, adalah sunnah. Tapi Imam Asy-Syafi'i berpandangan bahwa ia adalah wajib berasaskan kepada perintah Allah dalam Al-Quran. Yang kedua, berasaskan kepada satu riwayat yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Abu Dawud, At-Tirmizi, An-Nasai, Ibnu Khuzaimah, Ibnu Hibban, daripada sahabat Nabi SAW Fudalah bin Ubaid, yang berkata apa yang dikatakan oleh uh, sahabat Nabi SAW itu adalah Rasulullah mendengar seorang lelaki berdoa dalam solatnya. Maksud berdoa dalam solatnya, apa yang kita kenal selalunya dengan nama doa sebelum salam. Rasulullah mendengar seorang lelaki berdoa dalam solatnya, tetapi dia tidak mengagungkan Allah dan tidak berselawat ke atas Nabi. Apa maksud tidak mengagungkan Allah? Patutnya dalam solat kita membaca tahiyat. Tahiyat itu mengagungkan Allah. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Itu mengagungkan Allah di dalam solat.
Kemudian kita ikuti dengan salam ke atas Nabi dan selawat ke atas Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi ada sahabat yang dalam tahiyat akhir dia tak baca tahiyat, tak baca selawat, dia terus berdoa. Maka Nabi SAW berkata, ajalah haza. Nih dah tergesa-gesa nih. Nak pergi kemana nih? Nak pergi kemana orang ini? Terus doa tanpa baca tahiyat, tanpa baca selawat ke atas Nabi SAW. Kemudian Baginda SAW panggil orang itu, juga panggil sahabat-sahabat yang lain. Lalu Nabi SAW bersabda, "Idza shalla ahadukum falyabda bitamjidillahi wa thana alaih." Apabila salah seorang di antara kamu berdoa dalam solat, maka hendaklah dia memulakannya dengan mengagungkan Allah. Bacalah at-tahiyat dulu. Kemudian summa liyusalli ala nabi. Kemudian hendaklah dia berselawat ke atas Nabi. Dan lepas itu barulah dia boleh berdoa dengan apa yang dia mahu, dengan apa yang dia kehendaki. Dari hadis ini, Imam Asy-Syafi'i seperti apa yang kita amalkan, mewajibkan selawat ke atas Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam solat. Imam Ibnu Katsir kemudian sampaikan berkaitan dengan ini boleh tuan-tuan dan puan-puan jumpai pada muka surat 99. Terdapat Assalamualaikum banyak Ustaz. riwayat. Okey, Nak ada tanya satu puan. soalan Ustaz. Saya minta maaf Ustaz. Saya nak tanya perkataan salam dan salawat. Adakah Okey. dua perkataan yang berbeza? Macam mana perbezaan? Dia dua perkataan Sam- yang berbeza. Perkataan solat ataupun selawat maksudnya adalah kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah menyampaikan salawat. Contohnya dengan mengucapkan Allahumma sholli ala Muhammad. Itu maksud solat atau dalam bahasa Melayu itu adalah selawat. Sedangkan mengucapkan salam banyak caranya. Di antaranya adalah di penghujung selawat kita akan mengucapkan wasallim taslima, atau di dalam solat salam yang kita ucapkan adalah dengan lafaz assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Itu yang dinamakan sebagai lafaz salam ke atas Nabi di dalam solat. Sedangkan selawat adalah lafaz yang berbeza. Itu lafaz yang panjang, lafaz salam yang panjang yang kita baca di dalam solat, lafaz selawat yang panjang yang juga biasa kita baca di dalam solat. Tapi nanti di penghujung nota, Al-Imam Ibnu Katsir akan sebutkan contoh lafaz selawat dan salam yang ringkas. Artinya, Puan akan tunggu sehingga akhir untuk kita gabungkan antara lafaz solat dan salam dengan bentuk yang ringkas. Adapun bentuk yang panjang, itu yang Puan baca dalam solat. Assalamualaikum ayuhan Nabi. Itu salam ke atas Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sehingga akhir, itu adalah lafaz solat ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Atau dalam bahasa Melayu, lafaz selawat ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah. Faham Ustaz? Okey. Pada fasal ini, Imam Ibnu Katsir sebutkan kepada kita bahwa banyak riwayat yang memerintahkan kita untuk solat ke atas Nabi atau dalam bahasa Melayu berselawat ke atas Nabi pada keadaan-keadaan tertentu. Sebagiannya ada yang wajib, sebagiannya ada yang sunnah. Artinya ada keadaan yang kita diperintahkan untuk mengucapkan salam ke atas Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, dan sebelum itunya artinya dalam nota ada disebutkan, saya kongsikan satu hadis di mana al-bakhil man dzukirtu indahu walam yusalli alayya. Orang yang bakhil, orang yang kedekut adalah apabila aku disebut dia tidak berselawat ke atasku. Maka itu di antara keadaan yang utama untuk kita berselawat ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Al-Imam Ibnu Katsir perincikan kepada kita beberapa keadaan yang kita diperintahkan untuk berselawat. Sama ada wajib atau tidak wajib. Ada yang wajib, ada yang tidak wajib. Yang pertama, Imam Ibnu Katsir sebutkan, yang pertama adalah selepas mendengar azan. Selepas mendengar azan,
Berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad daripada Abdullah bin Amr bin Al-As, Nabi SAW bersabda, saya tidak kongsikan terjemahannya, terjemahannya ada pada tuan-tuan dan puan-puan, saya coba untuk terjemahkan langsung. Iza apabila sami'tum muazzinan, apabila kamu mendengar tukang azan, orang yang mengumandangkan azan, faqulu mislama yaqul, maka ucapkanlah seperti apa yang dia ucapkan. Ikuti apa yang dibaca oleh muazzin. Thumma sallu alayya. Kemudian solatlah ke atasku. Atau kemudian berselawatlah ke atasku. Fa innahu man shalla alayya sallallahu alaihi biha ashran. Sesiapa yang berselawat ke atasku, Allah akan berselawat ke atasnya 10 kali. Berarti ini juga menjelaskan kepada kita, jika kita mahu mendapatkan selawat dari Allah, salah satu caranya adalah berselawat ke atas Nabi. Di antara keadaannya adalah selepas mendengar azan. Suma salullah ali wasilah. Kemudian mintalah kepada Allah untuk Nabi wasilah. Apa yang dimaksud dengan wasilah? Fa innaha manzilatun fil jannah. Ia adalah satu kedudukan yang mulia di dalam surga. La tanbagi illa li 'abdin min ibadillah, yang hanya layak didapatkan oleh satu orang hamba Allah. Wa arju an akuna anahu, dan aku berharap, kata Rasulullah, aku yang menjadi hamba Allah itu, yang mendapatkan wasilah. Faman sa'ala lil wasilah, siapa yang meminta Allah bagiku untuk mendapatkan wasilah, halat alaihi syafa'ah, maka orang itu layak untuk mendapatkan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini keadaan yang pertama, selepas mendengar azan. Keadaan yang kedua, masuk masjid dan keluar masjid. Artinya diriwayatkan daripada anak Nabi SAW, Fatimah binti Muhammad radhiyallahu anha, Fatimah binti Rasulullah SAW. Fatimah berkata, Rasulullah SAW apabila masuk masjid, Rasulullah akan membaca selawat dan mengucapkan salam ke atas dirinya sendiri. Artinya ke atas Nabi, Nabi dirinya sendiri. Lalu Nabi SAW akan membaca, Allahumma gfirli dhunubi waftahli abwaaba rahmatik. Ya Allah, ampunilah dosaku dan bukakanlah untukku pintu-pintu rahmatmu. Kemudian jika Nabi SAW keluar dari masjid, Nabi pun akan membaca selawat, membaca salam, dan juga berdoa, Allahumma gfirli dhunubi waftahli abwaaba fadlik. Misalnya. Ini keadaan yang kedua. Keadaan yang ketiga, berselawat ke atas Nabi di dalam solat. Ini yang tadi dari disebutkan. Ya, seperti yang telah disebutkan sebelumnya, khususnya dalam tahiyat akhir. Hal ini terdapat pandangan yang mewajibkannya, seperti yang tadi dah kita kupas. Adapun dalam tahiyat awal, pada tasyahud yang pertama, tahiyat awal, maka tidak wajib untuk membaca selawat ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Selawat ke atas Nabi hanya wajib dan rukun di dalam solat pada rakaat yang terakhir, pada tasyahud akhir ataupun pada tahiyat akhir. Keadaan yang keempat, berselawat ke atas Nabi dalam solat jenazah. Dalam solat jenazah, selepas takbir yang pertama membaca Al-Fatihah, selepas takbir yang kedua membaca selawat ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Keadaan yang kelima adalah disunahkan untuk menutup doa dengan berselawat ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Artinya Umar Ibn Khattab berkata, doa tergantung di antara langit dan bumi dan tidak akan naik ke langit selagi mana engkau tidak berselawat ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka dalam doa kita cantik jika kita doa mulakan dengan pujian kepada Allah, diikuti dengan selawat ke atas Nabi, lalu kita sampaikan hajat dan permohonan kita kepada Allah, dan kita tutup balik dengan berselawat ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang keenam, di antara keadaan yang paling utama membaca selawat ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah di penghujung doa kunut. Pada nota disebutkan riwayatnya dari cucu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa dia diajarkan doa kunut untuk dibaca dalam salat witir. Allahumma hdini fiman hadait, wa afini fiman afait, wa tawallani fiman tawallait, wa barik li fima a'tait, wa qini syarra ma qadait.
fa innaka taqdi wa la yuqda alaik. Sehingga penghujung, dan pada riwayat Al-Imam An-Nasa'i ada tambahan wa sallallahu ala Muhammad. Maknanya doa kunut cantik jika ditutup dengan berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Keadaan yang ketujuh adalah disunahkan untuk banyak berselawat ke atas Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pada hari Jumat. Adapun pada malam Jumat, Kamis malam Jumat, disunahkan untuk memperbanyak selawat ke atas Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berdasarkan sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, min afdali ayyamikum yaumul Jum'ah. Di antara hari yang paling utama adalah hari Jumat. Kemudian Nabi di dalam hadis ini mengatakan, fa'aksiru alayya minas salati fihi. Maka perbanyaklah perbanyaklah untuk berselawat ke atasku. Fa inna salatakum, karena selawat kamu, ma'rudatun alayya, akan dipersembahkan kepadaku, akan diberitakan kepadaku, akan disampaikan kepadaku, akan diperlihatkan kepadaku. Itu kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Keadaan yang ke-8, khatib wajib berselawat ke atas Nabi di atas mimbar pada khutbah Jumat. Ini tentunya bukan tugas kita. Ini yang kena adalah orang yang bertugas untuk menyampaikan khutbah. Yang kesembilan, disunahkan untuk berselawat dan mengucapkan salam kepada Nabi ketika kita menziarahi kubur Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Masuk ke masjid Nabi baca selawat, pergi ke Raudhah ziarah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, juga kita mengucapkan salam dan berselawat ke atas Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ingat, tuan-tuan dan puan-puan, berselawat yang kita maksud dalam semua pembahasan ini adalah membaca doa kepada Allah untuk berselawat ke atas Nabi. Bukan yang kita maksud bernasyid, sebab dalam masyarakat Melayu terkadang perkataan selawat dipahami dengan maksud bernyanyi untuk memuji Nabi. Nah, itu bukan pembahasan kita di dalam tajuk ini. Dan tiada perkataan selawat yang ada di dalam nota kita yang tertuju kepada membaca syair, membaca puisi, atau bermain musik dan bernyanyi dengan puji-pujian kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu bukan pembahasan kita. Itu tak ada kena mengena dengan apa yang tengah kita kupas ini. Maka maksud salam kepada Nabi dan memberikan selawat ke atas Nabi ketika pergi ke kubur Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, dia bukan bermaksud kita bawa kompang ke sana kemudian bernyanyi-nyanyi puji-pujian kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Bukan itu maksudnya. Maksudnya macam yang kita baca dalam solat. Salam ke atas Nabi, Assalamualaikum ayyuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Salawat ke atas Nabi, Allahumma salli ala Muhammad wasallim taslima, atau lafaz-lafaz lain yang kita baca. Berasaskan kepada riwayat, ada soalan tuan, puan? Ya, nak tanya, kadang-kadang tu kita tengok selawat ditulis ada Sayyidina. Itu Okey. kena dimasukkan ke tak payah dimasukkan macam mana? Okey, perkataan Sayyidina adalah perkataan yang sabit bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perkataan Sayyidi atau Sayyidil Mursalin, perkataan Sayyid bermaksud pemimpin. Sayyidil Mursalin bermaksud pemimpin para rasul, Sayyidina bermaksud pemimpin kami, adalah lafaz yang cantik, lafaz yang betul, tiada apa-apa kesilapan pada lafaz tersebut. Tapi isu utamanya sekarang adalah, adakah kita patut menambahkan perkataan Sayyidina ataupun tidak? Jawapan yang paling senang, yang paling mudah adalah, ia adalah lafaz yang boleh ditambahkan untuk kita berselawat ke atas Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi jika kita mahu membaca selawat ke atas Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam solat kita, dan kita mahu menggunakan lafaz yang diajarkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, karena kita beranggapan lafaz yang Nabi ajarkan adalah lafaz yang paling cantik, maka tidak perlu kita tambahkan perkataan Sayyidina. Tapi jika kita dalam doa kita, dalam keseharian kita mengucapkan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, itu adalah ungkapan yang cantik, sebagaimana sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam Abdullah bin Mas'ud pernah
membaca selawat dengan lafaz lebih kurang Allahumma sholli ala sayyidil mursalin atau Allahumma sholli ala sayyidil mursalin. Ada perkataan Sayyidil Mursalin. Maknanya perkataan Sayyid yang bermaksud Tuan, ditambahkan dalam selawat adalah perkataan yang cantik, tapi itu tidak dibaca oleh Abdullah bin Mas'ud di dalam solat. Itu adalah doa yang dipanjatkan oleh Abdullah bin Mas'ud di luar solat. Oke, paham, Kita kembali Ustaz. kepada Ya, paham. Terima kasih. pembahasan kita. Afwan. Yang ke-10, para ulama kami mengajarkan ataupun mengatakan bahwa kita disunahkan bagi jemaah haji atau umrah untuk banyak selawat ke atas Nabi SAW, khususnya selepas membaca talbiyah. Talbiyah adalah zikir untuk haji dan umrah. Maka cantik jika lepas baca talbiyah kita baca selawat ke atas Nabi SAW berasaskan kepada riwayat daripada anak cucu Abu Bakar yang mengatakan bahwa kami disuruh. Ketika anak cucu Abu Bakar mengatakan kami disuruh, maksudnya disuruh oleh ayah kami, disuruh oleh atuk kami untuk membaca selawat ke atas Nabi SAW selepas membaca talbiyah. Apa maksud talbiyah? Labbaik Allahumma labbaik. Itu maksud talbiyah. Maka selepas kita membaca talbiyah, maka kita cantik untuk berselawat ke atas Nabi SAW. Dan yang terakhir yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir juga para penulis. Para penulis jika tulis nama Nabi, jika tulis Nabi, maka digalakkan untuk menulis selawat ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu yang terakhir. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, ada dua pembahasan di akhir. Yang pertama, bagaimana dengan kita berselawat ke atas selain Nabi? Adakah boleh kita berselawat ke atas selain Nabi? Sebagaimana yang disebutkan di permulaan tadi, Nabi berselawat ke atas para sahabat, Nabi berselawat ke atas keluarga Abi Aufa. Maka di sini Al-Imam Ibnu Katsir memberikan kupasan. Berselawat ke atas selain Nabi, jika dilakukan sekali beriringan dengan selawat ke atas Nabi Muhammad SAW, sebagaimana di dalam hadis, Allahumma sholli ala Muhammad wa alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi, maka mengikut kepada pandangan para ulama, ia adalah perkara yang baik. Seperti yang kita lakukan, ya Allah, sampaikanlah selawat ke atas Nabi, ke atas istrinya, ke atas keluarganya, ke atas para sahabatnya, dan ke atas kami sebagai umatnya. Maka ulama bersepakat bahwa itu adalah doa yang baik. Itu adalah doa yang baik. Yang menjadi perbincangan adalah bagaimana jika secara khusus kita mengucapkan selawat kepada selain Nabi. Contohnya tadi, jika kawan kita bernama Abdullah, ya Allah, sampaikanlah selawat kepada kawan kami ini yang bernama Abdullah. Adakah dibolehkan? Itu yang menjadi isu perbezaan pandangan. Kesimpulan yang disebutkan oleh Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan, kebanyakan ulama berpandangan bahwa tidak dibenarkan untuk mengkhususkan selawat kepada selain Nabi. Tidak boleh mengkhususkan kepada selain Nabi karena ia telah menjadi syiar bagi Nabi SAW dan para nabi yang lain apabila nama mereka disebut. Maka mereka tidak boleh disamakan dengan orang lain. Artinya, Imam Ibnu Katsir sebutkan, contohnya, tak berapa cantik jika kita mengatakan Abu Bakar As-Siddiq sallallahu alaihi atau Abu Bakar As-Siddiq sallallahu alaihi wasallam atau Ali bin Abi Thalib sallallahu alaihi wasallam. Meskipun dari segi makna ia adalah perkara yang betul. Sebab perkataan sallallahu alaihi wasallam, semoga Allah menyampaikan selawat. Apa maksud Allah memberikan selawat? Tadi dah kita kupas di permulaan. Artinya rahmat, pujian dari Allah Subhanahu wa taala. Tentunya rahmat dan pujian dari Allah boleh untuk semua orang, tapi yang disebutkan oleh Al-Imam Ibnu Katsir maksudnya adalah jangan ia dijadikan sebagai satu syiar.
jangan ia dijadikan sebagai satu doa yang khusus. Jika kita mahu mendoakan selawat ke atas saudara kita, maka boleh kita masukkan sekali dalam selawat ke atas Nabi. Contohnya, ya Allah berikanlah selawat ke atas Nabi, ke atas para sahabat, dan ke atas diriku ini ya Allah. Ya Allah berikanlah selawat ke atas Nabi, ke atas ahli keluarga Nabi, ke atas para sahabat, dan juga ke atas sahabat-sahabat kami ini ya Allah. Itu maksud Ibnu Katsir. Ia tidak boleh dijadikan sebagai satu syiar. Sebab nanti jika dijadikan sebagai satu syiar, masing-masing kumpulan akan gunakan selawat untuk guru mereka. Jika gurunya bernama siapa misalnya Yasir. Ya Allah, sampaikanlah selawat ke atas Yasir, guru kami ini. Nah, itu akan masing-masing kumpulan gunakan selawat hanya untuk guru. Maka itu kebimbangan dan kekhawatiran yang ditolak oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Maknanya secara asal, hukum asalnya boleh, tapi dijadikan syiar tak boleh. Maksud dari syiar adalah benda yang kita lazimi, benda yang kita zahirkan di setiap masa. Ibnu Katsir menyebutkan bahwa sama seperti larangan untuk kita menyebut Muhammad Azza wa Jalla. Kenapa? Sebab perkataan Azza wa Jalla adalah perkataan yang kita gunakan untuk Allah. Meskipun maksud dari Azza wa Jalla adalah mulia dan agung. Dan mulia dan agung boleh kita gunakan untuk Rasulullah. Rasulullah adalah mulia dan Rasulullah adalah makhluk yang agung. Karena ungkapan tadi, ungkapan Azza wa Jalla adalah ungkapan yang biasa kita gunakan untuk Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala. Allah Azza wa Jalla. Maka salah jika kita mengucapkan Muhammad Azza wa Jalla. Meskipun maksud dari Azza wa Jalla adalah mulia dan agung. Meskipun maksud dari Azza wa Jalla adalah mulia dan agung dan Muhammad adalah mulia, Muhammad adalah agung, tapi ia sudah menjadi syiar untuk kita gunakan bagi Allah. Dan terakhir, Imam An-Nawawi menyebutkan bahwa jika seseorang berselawat ke atas Nabi, maka himpunkanlah antara selawat dengan salam, tidak membatasi dengan salah satu daripadanya. Artinya ini diambil dari firman Allah, Sallu alaihi wasallimu taslima, selawatlah dan salamlah. Maka bagaimana kita mengamalkannya? Ada dua cara. Cara yang panjang dan cara yang ringkas. Cara yang panjang yang kita amalkan setiap hari dalam sholat kita. Salam ke atas Nabi. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Kemudian salat ke atas Nabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Itu di antara lafaz yang panjang. Adapun jika kita mahu mengucapkan lafaz yang pendek, apa yang dicadangkan oleh Al-Imam Ibnu Katsir ataupun Al-Imam An-Nawawi adalah yang paling afdal adalah sallallahu alaihi wasallam taslima. Sallallahu alaihi wasallam taslima. Itu yang dicadangkan oleh Al-Imam An-Nawawi atau Al-Imam Ibnu Katsir sallallahu alaihi wasallam taslima. Yang lebih ringkas dari itu adalah sallallahu alaihi wasallam yang biasa mungkin kita ucapkan ataupun yang biasa tuan-tuan dan puan-puan dengar saya ucapkan sallallahu alaihi wasallam. Yang paling afdal kata Al-Imam An-Nawawi atau Al-Imam Ibnu Katsir sallallahu alaihi wasallam taslima. Ada tambahan perkataan taslima dan taslima diambil dari apa yang ada di penghujung ayat yang tengah kita kupas. Wallahu taala a'la wa alam, ini apa yang boleh kita kupas dan pelajari dalam majlis ilmu kita di pagi hari ini, pagi hari petang nih. Petang hari ini, kesimpulan yang pertama, selawat ke atas Nabi adalah kemuliaan bagi Nabi SAW dan ibadah bagi kita yang besar keutamaannya. Kita beribadah kepada Allah
dengan memperbanyak selawat ke atas Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam secara umum ataupun pada keadaan-keadaan khusus yang tadi. Yang kedua, ini yang penting. Selawat adalah ibadah. Maka selawat bukan bernyanyi. Sebab yang bernasib dan bernyanyi, yang dalam bahasa Melayu juga dinamakan sebagai selawat, hakikatnya itu adalah untuk menghibur diri. Maka jika kita mahu berselawat, jangan bernyanyi. Selawat adalah doa. Kita lakukan dengan khusyuk, kita lakukan dengan ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun kita mahu bernasyid, bernasyidlah dengan adab yang baik. Jangan berjoget-joget, jangan menggunakan musik-musik seperti yang digunakan oleh orang-orang tak beriman. Selawat ke atas Nabi SAW, jika mahu berselawat, selawat adalah doa. Lakukanlah dengan menangis, lakukanlah dengan khusyuk, lakukanlah dengan sempurna, lakukanlah dalam keadaan yang baik. Adapun nak menghibur diri dengan melantunkan nasyid dan puji-pujian kepada Nabi, itu majelis yang lain. Itu bukan selawat ke atas Nabi, itu adalah puji-pujian mungkin, itu adalah bernasyid untuk menghibur diri dengan perkara-perkara yang boleh menyeronokkan kita. Selawat ke atas Nabi adalah ibadah, dan selawat ke atas Nabi pun bahagian dari banyak ibadah yang lain. Seperti tadi, dalam sholat ada selawat ke atas Nabi, dalam sholat jenazah ada selawat ke atas Nabi, dalam khutbah ada selawat ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah, ini yang boleh kita kupas dalam majelis ilmu kita di petang hari ini. Jika ada apa-apa soalan sebelum kita tutup, saya berikan kesempatan. Oke, jika tidak, Alhamdulillah. Alhamdulillah, hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Syukran, Ustaz. Ustaz. Terima kasih. Syukran. Jazakumullah khairan. Baik.